Bekas penyerang kebangsaan, Akmal Rizal Ahmad Rahli, sah, membimbing Penang FC bagi menghadapi Liga Malaysia musim 2024-2025. Perkara ini diumumkan pengurusan Harimau Kumbang menerusi satu hantaran di laman media sosial rasmi mereka. Akmal sebelum ini menggalas peranan sebagai pemangku jurulatih Penang untuk tiga perlawanan terakhir Liga Super musim 2023. Beliau mencatatkan rekod satu kemenangan, satu seri dan satu kekalahan. Selepas sah dilantik sebagai jurulatih baru Penang, Akmal Rizal bersedia menyahut cabaran untuk mengembalikan semula era kegemilangan pasukan itu. Beliau percaya matlamat ini boleh dicapai selagi mana mendapat sokongan semua pihak, termasuk penyokong setia Harimau Kumbang. Inilah peluang yang saya kena buktikan kepada semua dalam bola sepak ini, bahawa saya boleh menjadi seorang jurulatih yang baik dan mampu membawa Penang FC jadi pasukan yang boleh bersaing dengan kelompok-kelompok pasukan terbaik dalam saingan Liga Super, katanya. Penang turut mengumumkan pelantikan legenda Maghribi, Merzagua Adi Razak sebagai pengarah teknikal baru pasukan. Sementara, bekas penolong jurulatih skuad senior Penang, Manzor Azwira Abdul Wahid dilantik sebagai jurulatih skuad bawah 23 tahun Harimau Kumbang.